Reza. Weh, weh, kau mati tau. Nanti lepas ni tak ada kau tau. Tak payah sebab. Weh, kau buat apa kau tu? Yes! Kita sentiasa terbaik. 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 Bah! Weh, kau orang ni buat apa ni, ha? Avengers! Ya, saya. Ya, saya. Kami! Ya, saya. Hei, hei! Kenapa nak jadi Avengers? Ha? Kau, kenapa nak jadi Avengers? Ha? Kau, ha? Saya nak tahu kenapa bapak saya mati. Kenapa bapak saya mati? Why you want to become Avengers? Sebab ha? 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 Belah lah. Nak jawab ni. Saya orang panggil lepat. Lepat? Lepat. Lepat apa? Lepat, lepat ubi. Lepat ubi? Ha, kelebihan saya, saya boleh hiak. Kau main-main ya, main-main kau, kau belakang dia buat apa ni, ha? Ha? Eh tuan, kepala jangan main ya, kepala jangan main. Perkenalkan diri masing-masing, Avengers! Sorang. Kau siapa? Doktor Strange! Kau nama siapa? Lama-lama tuan. Apa kau sekau? Saya boleh panjat bangunan tuan. Bagus. Tengok bangunan ni, tuan. Wow. Ini kurang ajar namanya ni. Haa, tera tak, tuan? Tera. Bangun, sebab bangun. Bangun. Sejak bila tuan jadi orang baik, tuan? Panjang cerita dia. Saya, dari dulu, memang baik. Saya nak... Weh, kau buat apa? Boyo. Tak, tengok bisik sikit, tuan. Bisik, eh? Dengar boleh, percaya jangan. Nak main. Okey, jom main. Saya tutup mata, kau nyorok lagi. Jap, tengok siapa jadi, tau kaki dulu, kaki. Jadi. Okey, tak apa. Okey, aku tutup mata, korang ni nyorok. Okey. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40. Carilah. Haa. Wih, mana dua ni? Ha! Alah, main tipu. Ada orang bagi tahu. Haa, jumpa. Ada orang bagi tahu. Ha! Alah. Ha! Eh. Woi! Kat sini! Jumpa! Mana? Ada! Mana? Ni! Maka mereka pun berbaik-baik. Brother! Ni. Brother! Oh, cakap dengan saya? Tak sakit belakang ni. Dia awak empat ni.